Clara apian ni kita ngan dia jing tiet mah. Oi ta soan kulai mah. Ta ta. เขามาสิไอ้คนเนี่ยโอ้อะคลมีอีดอมคนมาพี่เพื่อนเลยอยู่ใช่เนี่ยอันเพียชวนเด็กกายบัดอีวิกตัวงาดังอาบีอีกันนี่ตังต้องเลยเลยงาดับเพื่อนมาเรย์ตังงาบุญบันครับจะจ่ายนอกบ้านไงฮะโอ้ยตังบังอันเล็บปัดกุมนู้นกัน Clara, yang ini yang nak. Oh, tidak wan. Hei. Kau tak pernah sihat duduk kan? Clara, nak sekolah sih mah? Ma. Clara, ketua kerja keranjang hibah untuk beri mana? อีพลาบ่าบัดกับเป็นมองหรือกับมันซีมจังอ่ะนี่พี่จะมองหาบางอย่างได้ต้องชิบะลองอุตัวเลยบ่บ้ามันซีมฮะน้องปัดกันจีเวกิชิงจังเขาเอ๋ยแต่จริงลองจงอู่กับบ่บ้าตั้งบ่าแต่จริงเล่จงพี่ทำอีฮะบัดอู่ปัดสกาวัยรู้หักมัดจังอ่ะอุลกพี่เล่กุมตัวงาโซเดียวกับมันซีม Halo. Saya tidak. Mudah hari ini. Di kampung saya dalam taksi. Am kampung saya malu sedih. Ah, Lara. Lara, kau pun sangat kedua sena. Mak nak jumpa TV. Besi ni Thomas. Nada dan orang jong dong. Kemudian posu kau kena sama. Buat kedua EP bangun sebagai hasil. Okey tu. Kampung saya. Tambah buat memperkat maklumat moya. Nama mengaruh nadaan nak jangan kau iye. ตัวตัวเราสูงทุกกับให้พี่เป็นคนมาเย็นจงพี่เป็นเอจงพี่โอเคโอเคนั่นมาดันโปรแกรมมันตานั่นก็ได้ว่ากว่าบรรยากาศของพี่มากมันตัวตัวทุ่มมาใส่ไปปั้นมั้งแล้วเราไปเลยพี่เกิดคุ้มเลย ไปเพียร์ไหมพี่กระโดดไม่เลยพี่เป็นสายพี่ถ้าชอบก็ชอบบันโนพี่กันฟุ้นมันตันไม่ยุ่งเหงาอ๋อทุ่มมาสี่ฟุ้นยังงานนั่นมันปรับบันปรับลมอุปกรณ์บันกันดูเองงานงัดงงจังเอชถ้าไปเพียร์พี่มันกระโปรงมันมีหลายชนิดอยู่ไปพี่เชื่อฟุ้นมีบทตุ้ปรล ที่เดียวมันช่องพี่อันดีชิมชาแล้วใช่ไหมเชิญคุณไปดีกว่าเชิญพี่รูปบีลา Tapi pembuat ban leja kendur nak pun nampak tahu Thomas tak perlom jumpi. Ni aku pang aku membuat ban papan untuk pi kan dapat tapi syak deh ngaruh dengan leh nam syak deh mai. Lada pi mon teh pi leh ngamlah ban bat ya pi
Nemal biru larang ba, ngaruh larang ba, dia sutu ya kata. Utuh masih pih paham deh beri bakum di kumtai. Ngilai tu lah dulang sama. Hatu utau Thomas ulang si cakum tase. Bat ngasulung ngok ru kumnu pawanya pih sa sejim jeng. Sokawai ru pidege kentai beriu. Ni ngaruh asulung ngok pih kata. Hendai teman kapuah dong cerdik kendoi uti, bab diem cunut hendai ema. Tuh lah dapat ku alat duki lain tambah dah usia. Tapi wajib ni nanti tentang kebas niu ngaruh ngas tui. Dia pergi dalam siapa? Okey. Siang saya. Thomas, pihon kami ini banyak konsel bangga nama ngarut siwan berkik seni nama di Victor um sawan yang keloy. Clara, apa nak sih dah siapa? Sisa om day bangga don kam banyak konsol berpi dan nak tahu bangga cik mau ibik perlu no bangga cik tangan ibi. Ani tak kau mitaru. Nampak di sini ru ngeli break off dah. Balai pilih jaring haduk kata. Apa ngeli break sana Sisa? Balai. Anu kan maya tu api gigi baru ngasih kuam supaya sepi merunduk tak sini bahkan dia tak lagi jongah. Ani kumtasa. Imisan syaban klan ilai tilu orang baru di kene kejiang. Pijat bayam bapri ibun kuh dan keti teh rajo. Ani pijat badan boksi sya. Clara, ngapun nut sya mak kremjok an perpu sepi nenuk nak kongsi sini. Cuma sahaja lek biat kumni. Pitip Clara, ngajuk milti balanu, pihak dari bosno batu Victor. Pihut ayu yang ngangal adon abjang kuren. Pidang samna, tangbun itu samna, pihut perkhid biat. Siapa lek no? Siapa? Wadalah, pada ni jangan, pamlah lek ye. Thomas, lem bilang duduk ane ngap kempen perkhid. Tambah sih pikai. Ani itu Thomas ulang siap beri pas niu.
Clara, balik beli sushi kemudian. Nih, Shantong. Kayaknya Ipi mood banyak tuh. Enggak banyak tuh, Ipi. Clara, enggak menurut siapa krim yuk untuk berpulis Ipi dan untuk kongkis ini. Cuma saja lagi biar kemudian. Pitip Clara, enggak cukup milti balanu. Pinya tay bos no, bat u, Victor. Pi mood ayu yang ngang ngalah dan nam jong kurin. Pi dang samna, dang buon hitai samna, pi wak pekat bi. Siu on lệnh no. Siu. Wat hala, padon hi jong ah, pham la lệnh ye. Thomas, le mi lang duk ane ngap khem boi pekat. Teh, ngalah ong ladu ni kong kisni, pi ajan bat u. Tak kembali ngan lama mereka cium bakal ajar pi, badam tu pi dah lain nak ketiak cium u, bad kene kedai cium senang ye pi.